Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Saya Ustazah Nazratun Naim binti Abdul Halim. Hari ini kita akan belajar subjek tajwid. Okey, kita akan ulang kaji semula tajuk yang sama pada minggu lepas, iaitu mim sakinah. Okey, di bawah mim sakinah kita akan belajar idgham utama silai ma'al ghunnah, yang mana maksudnya iaitu bertemu dua huruf yang serupa berserta dengung. Ma'al ghunnah maksudnya berserta dengung. Okey, dua tajuk mim sakinah ni ada tiga tajuk: ighfa syafawi, idgham mislai dan izhar syafawi. Selain kita sebut idgham utama silai ma'al ghunnah, kita juga sebut idgham mislai. Okey. Idgham mislai iaitu mim sakinah bertemu mim mutaharikah. Okey, kita lihat kepada maksud idgham utama silai ma'al ghunnah. Okey, maksud idgham utama silai ma'al ghunnah ialah mim sakinah bertemu mim mutaharikah dengan kadar bacaan dua harakat. Okey, mim sakinah iaitu mim mati ataupun mim sukun bertemu mim mutaharikah. Mim mutaharikah ni yang mana dia bertemu di dalam dua kalimah lah yang berbaris, huruf yang berbaris tasydid ataupun sabdu. Okey, kita lihat contoh di sebelah, iaitu di dalam buku biru kamu, iaitu lahum masalan dan wahum muhtadun. Lahum masalan dibaca dengan dengung, kadar bacaan dua harakat. Kita lihat mim sakinah bertemu huruf mim mutaharikah, iaitu huruf mim mutaharikah maksudnya yang bertasydid ataupun sabdu. Okey, wahum muhtadun. Okey, contoh yang lain. Okey, contoh lain kat bawah yang berwarna kuning. Lahum masyau syuhada akum. Okey, mim sakinah bertemu mim mutaharikah yang bertanda tasydid, tasydid ataupun sabdu. Contoh yang lain kamu boleh lihat di sini, saya sertakan di dalam bulatan. Kamu boleh lihat ada senarai contoh-contoh untuk idgham utama silai ma'al ghunnah. Okey, kita lihat contoh-contohnya ialah lahum ma kanu, lahum ma qad salaf, qablihim misla, ahlaknahum min kuntum mu'minin, ja'ahum munzir. Okey, itu adalah contoh-contohnya lah. Okey, sampai di sini sahaja pertemuan kita. Kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan. Saya akan lampirkan latihan untuk kamu. Okey, selamat mengulang kaji. Sebelum menjawab soalan, sila pastikan ulang kaji dahulu tajuk tersebut, baru boleh menjawab soalan. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.